Okey, alhamdulillah, kini sedang berlangsungnya proses pengagihan. Kami sedang mengangkat kotak-kotak ini daripada van ke warehouse ini sebanyak 500 kotak, yang mana ini adalah sumbangan daripada NGO Muslim Volunteer Malaysia, TSDBJ dan juga Malaysian Lifeline for Syria, dan di mana 300 daripada kotak ini akan dibawa masuk ke Syria dan 200 akan berada di sini untuk diagihkan kepada pelarian-pelarian Syria di Turki.